Kita bersama chef eh. Ha, okey ni chef. Sekarang saya akan tunjukkan bahan-bahan untuk kita membuat rendang untuk esok. Okey, pertama sekali cili kering. Cili kering. Ini ialah alia, Pak. Alia. Alia. Bawang putih. Bawang putih. Bawang putih. Oh, saya buka dulu bawang putihnya. Ini bawang putih. Okey. Dan ini ialah apa ni, Pak? Bawang merah eh. Yes. Bawang merah. Ini ketumbar, ketumbar. Ketumbar halus. Yang dah dikisarlah. Yang dah dikisar, ini ialah ketumbar juga. Okey. Itu saja bahan-bahan. Garam gula je lah. Garam gula nanti kita tunjuk. Okey, ini minyak. Sekejap lagi kita tunjukkan daging. Okey. Okey, kita tuangkan minyak. Okay, kita masukkan bawang putih. Kita masukkan rempah. Masukkan bawang merah. Kita tunggu bau dia naik. Okay, mati lagi bawang merah. Okay, and then kita masukkan cili. Itu dia cili. Okay, lada cili. Cili hijau ke tu, Pak? Ini cili hijau. Cili hijau campur dengan cili merah. Okey, masukkan serai. Serai. Yeah. Tak masuk habis, Pak? Serai dah agak. Nanti kan tak masuk ayam. Oh. Okey, kita masukkan ketumbar. Ketumbar. Serbuk. Ketumbar serbuk eh. Lebih banyak lagi sedap kan? Makin banyak ketumbar makin sedap. Dengar tu petua. Petua untuk rendang yang sedap. Santan. Kita akan tumbuk santan. Tak ada campur air ni. Okay, kita tunggu sehingga pecah minyak. Okay, sekarang kita masukkan krisik kelapa. Krisik kelapa. Oh, muka tak ya. Okay, kita gunakan 2 bungkus krisik. Campur air sedikit. Okay, inilah yang kita tekan sebagai rendang daging tok abah. Okay. Santan. Santan kelapa. Okay, nanti kita akan campurkan dengan air supaya cair sedikit.
naik. Okay, apa tu bah? Gula. Okey, gula. Gula pun secukup rasa. Okey, gula. Okey, ini ialah daging. Daging yang telah terlebih dahulu. Masukkan daging. Okey, ini bahan yang penting iaitu daun limau kurut. Itulah dia nama rendang. Tanpa daun limau kurut, rendang dia rasa dia lain. Tak jadilah. Tu nak kena masuk dalam. Tak banyak lah. Dah ada bau eh. Dia masuk dalam. Masinnya sama apa? Masih kat Johor tu mah abang nak cinta ke abang buat apa? Apa ni, lepas daging kambing kan? Abang makan. Kata siapa yang masak ni tu. Okay, rendang dah kurang minyak. Maksudnya rendang kita telah masak ya. Pria? Pria ni kena. Pria dia, bukan dia. Apa? Pria masuk, ni kena bawa. Bawa. Kata udah tadi dah lebih masin. Okey, macam makan. Okey, pedah ni. Alright. Pedah. Pedah. Pedah.